Welcome back to my channel Abak Production. Kasih mini love. Malam ni kita bersama dengan member-member kita di belakang ni. Kau nampak tak? So hari ni kita nak fight main carom. Orang dulu lah main carom. Kau nampak tak carom? Lalu ni main PUBG. Lalu ni main PUBG. Okay, jom kita nak tengok. Saya nak setting kamera sekejap. Sama dengan Ustaz Mirul. InsyaAllah. Let's go. Dah boleh nak buat lama dah. Balik je Min. Balik je. Tak boleh. Eh, betul lah hati dia ni. Bisa orang tak suruh siang ni. Pakai hair. Thank you.
memandangkan Hana dengan Ustaz Mirul tak dapat lesen, maksud dia apa, Aminah yang dapat lah ni. Nampak tu dia punya lu, dia sosok elok orang. Aduh. Kali lesen lah dah. Hey. Ustaz Mirul, relax. Gila Ustaz Mirul. So, macam mana? Saya pun dah tak dapat. So, kita tunggu next vlog. Okay, assalamualaikum. Kasih subscribe. Terima kasih yang mana selamat tu. Bye-bye.